Pilot peluk Islam setelah pesawat yang membawa jenazah seorang ulama dipayungi awan. Demikianlah tajuk yang tertera di muka hadapan majalah Mastika edisi Jun pada tahun 2008. Menurut seorang wartawan yang menceritakan kisah ini, pada tahun 2002, seorang pilot berbangsa India telah memeluk agama Islam. Sebaik sahaja beliau menyaksikan suatu keajaiban yang berlaku ketika beliau ditugaskan untuk membawa jenazah seorang tokoh ulama tanah air yang meninggal dunia di sebuah hospital di Kuala Lumpur dari pangkalan tentera udara diraja Malaysia di Subang untuk disemadikan di sebuah negeri di sebelah utara tanah air. Ketika penerbangan itu sedang berlangsung, beliau iaitu pilot tersebut menyedari kehadiran sekelompok awan yang memayungi pesawat yang dipandunya di sepanjang perjalanannya sehingga sampai ke destinasi, walaupun cuaca di sekelilingnya pada ketika itu dihujani panas terik cahaya matahari. Menurut pilot tersebut, peristiwa ajaib itu bukan hanya disaksikan oleh dirinya, bahkan kru penerbangan yang lain juga turut menyedari keajaiban yang terjadi. Menceritakan pengalamannya, beliau iaitu pilot tersebut berkata, "Itulah saya paling takjub. Saya bertanya kepada kawan-kawan saya, mereka juga kata tak pernah alami kejadian seperti itu, iaitu awan sentiasa payungi pesawat yang membawa Allahyarham daripada terkena terik cahaya matahari." Beliau berkata lagi, "Saya tahu jenazah yang ada dalam pesawat itu seorang ulama. Ulama ini membuat kerja-kerja dakwah, menyuruh orang berbuat baik dan menjauhi yang mungkar. Tiba-tiba hati saya terdetik. Ulama ini seorang Islam dan saya melihat ada kebenaran di dalam Islam." Setelah menyaksikan keajaiban yang berlaku, bertitik tolak dari situlah beliau membulatkan tekad lalu mengambil keputusan untuk kembali kepada fitrah suci dengan memeluk agama Islam.